galo 153 dalam perlembagaan adalah satu kuasa yang diberi oleh perlembagaan jika digunakan dan dilaksanakan betul-betul boleh bukan saja membantu mengangkat martabat Melayu tapi akan menyelamat orang-orang Melayu yang akan datang maknanya insya-Allah kita tidak nak setakat seperti kata hantuah Melayu tak hilang di dunia tetapi Melayu hilang bumi di Malaysia sebagaimana orang Palestin hilang bumi di Gaza. Cuma saya agak terkilat. Ialah kesedaran kebangkitan Melayu ni begitu lewat. Begitu lewat dari segi urutan masa. Kalau saya dapat mengimbau kembali tahun 2008 waktu saya menubuh perkasa dan memimpin perkasa selama hampir sebelah tahun waktu itu tidak ada siapa yang peduli mengenai dengan agenda Melayu perkasa adalah satu-satunya NGO yang mencanang isu apa ni mempertahankan 153 yang berkaitan dengan isu biasiswa isu uh, tanah nizam Melayu dan macam-macam sehingga sebenarnya perkasa sudah mengadakan sidang meja bulat seminar satu lima tiga ni Agenda Melayu dan agenda Bumi Putera Tiap-tiap tahu kita duduk resolusi Dan waktu itulah Kita dikecang Perkasa dikecang Sebagai sebuah pertumbuhan resis Dan saya resis Dan tidak ada siapa ambil kisah Sehinggalah Selepas pindah raya tahun 2008 Barisan Nasional hilang 23 majoriti Di bawah kepimpinan Tuan Abdullah Badawi Dan hilang 4 negeri Baru mulalah orang Melayu gelisah Maka sebab itu saya jumpa perkasa Berduyuk-duyuk orang Melayu masuk perkasa Ahli perkasa ketika itu Mencecah dekat tujuh ribu orang Jadi Majoriti orang UMNO ha, Majoriti orang UMNO Dan waktu itu semua memperlekehkan uh, Tuduh macam-macam perkasa ni kebetulan pula saya Ahli parlimen Tahun 2008 Saya bertanya ke tiket pas Tapi menggunakan kasih berpas Tapi jadi wakil rakyat bebas Maka saya juga dikait dengan perkasa, dengan resis sebagai seorang pemimpin katak. Yang disebut Raja Katak. Kenapa? apa? Kerana kecaman terhadap saya dari segi perjuangan perkasa. Semua. waktu itu saya begitu kecewa sekali. Sebab bila melihat orang Melayu sekarang ini sudah mulut atas tepi. Ada kadang-kadang saya terfikir. Apakah kita nak menyalah bangsa lain kerana kita ni lemah sekarang. Ini? Kita tahu daripada hujung rambut sampai hujung kaki yang berkuasa adalah orang Melayu. Kita ada di Perutu Agong, kita ada majlis raja-raja Melayu. Perdana Menteri Melayu, Timbalan Perdana Menteri Melayu, Kabinet, Kabinet Minister Pengamai Melayu, KSU, KSU Melayu, KSM Melayu, Panglima Tentera Melayu, Larak Laut, Udara, Air Api Angin, semua Melayu. Vice Cansulah Universiti Melayu, Ketua Pengarah Jabatan Melayu, semua Melayu, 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 tapi Melayu hancur. Jadi kita nak salahkan siapa? Jadi sekarang ni, bila ada semua orang hilang kuasa, Dah semua dah terpinggir, terpinggir Baru dah mula bercakap soal agenda Melayu Jadi sebab itu Ada orang-orang Melayu yang bertemu dengan saya Mengatakan Ini kan dia dah kalah dah ni Dah hilang kuasa Bila berjaya balik lupa balik Melayu Sebab dia tengok yang banyak juga yang bercakap bahagian Melayu ini Orang yang pernah pegang kuasa dulu Dan waktu berkuasa Tak ada buat apa-apa untuk Melayu Bila dia hilang kuasa Bercakap agenda Melayu Sebagai modal politik untuk kembali berkuasa Ini persepsi Naratif sebahagian daripada masyarakat orang Melayu melihat kepada gerakan apa ni kebangkitan Melayu ni. Ha, inilah yang mengecewakan saya. Jadi sebab itu saya harap dengan konvensyen pada hari ini janganlah jadi macam konvensyen-konvensyen dulu lagi. Janganlah lagi jadi orang kata pisang berbuah dua kali. Janganlah lagi menang sorak kapal terkadai. Jangan sempat ini menang tinggal lagi Melayu. Kalau nak pilih pemimpin pilih betul-betul. Boleh pilih orang lama tapi yang ada rekod bersih. Atau orang muda orang pelajaran lagi bagus. Tetapi yang berintegriti, yang berakhlak, yang berilmu, yang tak tamah harta, yang cara hidup dia sederhana. Baru boleh. Ini cakap saja. Mana mungkin nak cakap bab Melayu kalau kereta harga berjuta-juta tiga empat biji di depan rumah. Rumah banglo besar, bercuti di luar negara. Balik-balik akulah juara Melayu. Porak. <tuh> Betul. Saya cakap betul-betul. Sebab kita tak nak orang Melayu kecewa lagi. Sebab itu kalau orang Melayu tak bagi sokongan, kita tak boleh marah tau Lepas tu satu lagi saya nak sebut Ini bersatu, bersatu, bersatu apa ni? Kena bercak, kena bersatu Bersatu kita kuat bercerai kita roboh Betul lah Lama dah benar ni Seroga bersatu Kita tengok bercerai kita roboh Dan lain like selam pun dah disebut Wata sinu berhabidillah Jangan kamu bercerai belai Dah, dah, dah disebut Tapi Yang memecah belah kan ni Yang ada seorang Melayu bersatu siapa dia? Orang Melayu tak pernah memecah belah pun Yang memecah belah ni pemimpin Kalau pemimpin bersatu Tak ada masalah Jadi yang kena bersatu ialah pemimpin-pemimpin Melayu Dia terutamanya pemimpin politik NGO ni untuk beri sokongan Tapi yang akhir sekali dalam, dalam perjuangan ni Politik Sebab itu saya tidak bersetuju dengan pandangan oh, Melayu, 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 Melayu Jangan campur sama politik Tak betul Mana boleh tak campur dengan politik Sama juga Islam tak boleh dipisahkan dengan politik Melayu juga tak boleh dipisahkan dengan politik Akhirnya Naritif politik, kuasa politik itulah Yang akan menyelamatkan Melayu Tapi kalau tak ada kuasa politik Tak ada platform politik Mana boleh ya, tapi carilah pemimpin yang sudah yang sudah teruji, yang sudah terbukti bersihnya, integritinya, bermoral. Jangan pula cakap atas rupa bikin hipokrit, munafik. Ada se ai, eh, maksud saya, saya amat -amat lah saya nak cakap. Saya amat-amat kecewa dah kalau cakap bab ini. Tapi alhamdulillah lah. Semoga kau besok pada hari ini meninggalkan kesan yang baik. Setidak-tidaknya kalau tidak pada orang semuanya, yang hadir tadi. Pemimpin-pemimpin yang hadir tadi, insaf lah Kita insaf diri kita dulu kita mau muhasibah diri kita dulu supaya orang Melayu kembali uh, me meyakini perjuangan yang kita bawa bersama. Saya dah cakap dah, saya dah keluar dah ke jantan sebelum ini. Sekarang ni kita ada satu blok. Dia ada dua blok saya ni. Parti banyak. Satu blok PH bersama dengan BN. Satu lagi blok Perikatan Nasional. Perikatan Nasional ni sudah ada dan mereka mempunyai wakil rakyat yang banyak. Rakyat pun dah kenal. Pada saya perkasa ke Perikatan Nasional ya. Apa kita nak sibuk lagi ni ya? Cuma Perikatan Nasional Kenalah berjiwa besar Kenalah terbuka Maknanya Perikatan Nasional mengambil langkah Membawa obor payung Melayu ini Bila mari pilihan raya Maknanya jangan ambil kira lah juga parti-parti yang kecil ini Dalam gabungan ini Supaya menunjukkan Hati gajah sama di uh, eh, benda Dimakan Hati cicak sama apa ni Hati nyamuk. nyamuk sama di cicak Kalau berjagap Perpaduan-perpaduan-perpaduan Tapi semua benda hal hebat Tengok ayam kecil, hamba tak seorang aja. Ha, tengok apa ni Gula serati kamu pantai seorang aja. Lepas tu kamu nak suruh orang bersatu. Jadi boleh lah. Dan wadah yang terbaik sekarang ni memang kita timur yang paling kuat dia dapat. Dia pula parti Islam. Dia lama. Pemimpin dia pun dah lalu diterbiak. Tak boleh nafikan bersatu pun ada sokongan. Jadi sekarang ni timur macam-macam pula. Sama ada masalah dah bersatu ni dibawa daripada pihak luar untuk mencapai PN saya tak tahu. Itu wallahualam. Tetapi sebenarnya tidak ada apa yang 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 yang, yang, yang kena kita rakui. Ia dah pada saya menyokong Perikatan Nasional Inilah payung Melayu nak, nak, nak fikir apa lagi yang lain-lain ya. Sebab kalau dia dah tanya tetek apa ada dia pakai simbol apa ha, Takkanlah Atas nama Melayu Tiba-tiba ada PAH, ada bersatu, ada parti lain Nak guna simbol putera Nak guna simbol pejuang, mana boleh Tak ada, tak ada simbol Lepas tu nak pilih pemimpin, pilih yang betul-betul lah Jadi tak payah kita nak ada banyak-banyak Itu lagi, jadi payung Melayu ni pada saya Hanya satu tiupan semangat untuk orang Melayu bersatu menyokong parti Melayu pemimpin Melayu pemimpin Islam tu saja konsep semangat payung Melayu ni dia bukan satu entiti apa politik itu paham saya dah ya, betul. itu yang saya saya tafsirkan payung Melayu ni hanya sekadar satu wadah satu play, platform asal pun war room untuk orang Melayu berjuang mempertahankan kepentingan Melayu okey saya mohon maaf news source tadi apa yang sedang berlaku di negara kita ini terutama sekali di kalangan orang Melayu. Sebenarnya sekarang apa yang berlaku di negara ini adalah satu fakta ataupun satu agenda ataupun satu strategi menyembunyikan kelemahan orang Melayu dan juga orang Islam. Betul tak? Hari ini rasuah orang Melayu menyindir orang Melayu, naik mahkamah orang Melayu, hukuman daripada orang Melayu terima hukuman dari Melayu Tun tak betul Papa Gomo tak betul Najib tak betul uh, PAS tak betul itu tak betul sampai bila weh sampai bila kamu nak memperpraktiskan persengketaan ini dan kamu rasa bangga ke Eh, orang Cina, kamu tak suka ke tak suka ke DAP, kamu suka tak suka Dia orang sudah pergi ke atas lah Orang India suka suka taruh tas derang sudah pergi doktor lawyer semua dia orang lah. Tapi saya makan minum semua kerana bahasa Melayu sebab itu saya ada sedikit sedikit bukan sedikit banyak lah. So saya menyuruh kepada orang Melayu dan orang Islam kenapa kamu gaduh? Ini negara kamu dipimpin diurus kelia Daripada agung sampai ke bawah kamu tak bersyukur. Itulah sebabnya kamu ada persekitaran. Gaduh. Hang aku tiba, aku tiba hang. Lepas tu aku saman hang. Lepas tu tin mulo, uh, wujudnya tin milo. Kamu tak sedarkah? Ini syurga. Bila kamu nak bertobat, orang Islam di negara ini harus fikir saya punya suara ini. Islam itu suci. Orang Melayu itu adalah pemerintah. Tapi kamu tak bersyukur, kamu mendusta di sesama kamu, menyindir, menghukum, membe Masya Allah Aku tak tahu nak kata Besok aku punya video kena blok pun blok lah Tapi saya beritahu Saya sedar dan saya ikhlas Segala minum dan juga makan Yang disedekahkan melalui bahasa Melayu Saya bersyukur Tapi kalau kamu tak bersyukur sebab kamu taksub Orang kaya Melayu tetap kaya yang miskin tetap miskin Yang duduk atas pagar Terhegeh-hegeh Fikir-fikirkanlah Masterji Besok saya TikTok Sudah kena ban Terima kasih